Ikra satu. Ya, Uriga, jigum, dasi jigum lagu hangue yo. Akanen, munga chom jan, jaya sopci ga ana jigo. Ikan dasi hambon hebuke yo. Ayo kita. Cepat. Kita ambil video. Video kita belajar. Ni kau cuci ni. Cak. Adik, ajar apa ini dek? Alibata. Alibata mudah. Mudah sangat. Mudah gigi. Baiklah. Kita belajar daripada teknik ini. Ni. Cepat. Adik. Opong. Bukan tunggu. Cepatlah. Cik Ana ajar Cik tunggu. Ana. Oh, lebih leher. Cincang burung kuih ni buat. Kita start dia ni cepat. Bata. Adik lah sebut cepat. Bata. Sa. Bata. Sa. Sa mana tu? Sa. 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 Se. Cari irami go. Sa. Sa. Mata. Sa. Sa. Tasi ambon. Sa. Sa. A. A. Ba. Ba. Ta. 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 Ba. Ba. A. A. Sa. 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 Kita buat ini, Pak. Ini. Okey, cara saya. Ikat pula, yang tu. Ko. Kho. Yang ni. Kho. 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 Hebat. Kho. Kho. Okey. Tashi. Sekali lagi. Kho. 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 Ta. Ja. Ja. Yang ni. Kau kiam tak? Cuma, 그러면, 당신도 하셔야죠. Dan. Kali lagi. Ini. Ya. Nak piang dah. Nenek, jalanin goya. Ya. Nah, bagi Cik Ana pula sebut. Ujima. Lagi dua hari, Cik. Da. Ja. Ji paru me gakko, dig paru me gakko. Dig paru me gakko. Da. Krom ji paru me gakko me. Ja. Da. Ya. Ji도 아니고 dig도 아니야? 없어. 언니 자주 디테일 보니까
자. 오케이. 언니 여기까지 하자. 니 아빠네. 로. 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 이거 알이야, 알. 위에 말고 알. 엘 발음 말고 알이야, 알. 로. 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 응. 네. 해봐, 해니. 응. 아니 아니야. 아들 sebutlah tu dulu cepat. Kau dah rasa. Ya, ni kaca. Ya, mana tu? Za. Ro. Za. Ya, luka tu saya ni mian cikgu. Kalau ani bawa ni cepat. Ah, kaki ada. Cepat. Ko. Ko. Ya. Lo. Jelas lah. Satu, dua, tiga. Sadaqallahul azim. Bye bye.